Hello everyone, my name is Dauron. Today I'm going to tell Bahasa Milai poem written by Samad Said. So let's start. Hello semua lagi. Nama saya Dauron. Saya dari Uzbekistan. Hari ini saya akan menceritakan puisi Bahasa Melayu oleh Samad Said. Ini adalah arti sebuah kemerdekaan. So, let's start. Kita sudah sampai di lirik amat indah, di bawah pelangi, dalam ufuk yang masih mencabar, dan kita ikhlas berjanji untuk bermaruah tenang dalam selagi uji cabar dan tebar. Kita mencari hanya yang tulen dan jati, sekata hidup mengerti dan berduri. Kita wajar merdaki lagi kerana puncak yang jauh. Dalam gelori dan tuafan, tak tercalar tekad kita kerana kemerdekaan. Mengasuh kita bersuara dalam sopan, yakin menggang ya musuk, tulus menambah kawan, inti tonggan dan menara kebanggaan kita dan bersama anak-anak yang sedia menyanyi sehat, tangguh, berdikah dan berani, mengelilingi tasik mendaki gunung kita, mendengar jerih beri bercita jiwa besar dan berbakti. Tanah air akan indah, minyak dan bermuah jika kita sentiasa mensyukuri angguri Allah, dan bumi akan subur, makmur dan mewah jika kita bersama dan berikan hidup bersama. Thank you everyone. Terima kasih semua.